Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai, saya Teacher Shaw. So hari ni, uh, saya uh, dah cakap hari tu iaitu saya nak masuk bab baru, uh, form 5, uh, bab 3 matematik pengguna insurance. So kita start, uh, saya akan terang sikit-sikit je bahagian mula-mula tu and then nanti bahagian pengiraan tu baru saya tunjuk in detail lah. Okay? So kita tengok uh, now uh, matematik pengguna insurance. So insurance, kenapa kita ambil, kena ambil insurance ni dulu? So saya terang dulu kenapa kita kena ambil. So uh, ni lebih kepada risiko. Risiko tu apa? Nanti you tengok explanation dia yang nak kena hafal semua tu, you tengok dalam buku lah. So risiko ni lebih kepada kalau macam terjadi apa-apa kecederaan ke? Selalunya kecederaan lah kepada diri kita. So ada something untuk cover lah. Uh, itu adalah insurance. So sekejap. Hai. Saya wave dulu. <laughs> Okay so kenapa kita kena ambil Sebab kita nak cover risiko Kalau berlaku kerugian Jadi um, insurance ni akan tolong kita lah Untuk cover kekurangan Kekurangan pula ke, uh, Kerugian kita alami lah Okay tu sebab kita ambil insurance So untuk insurance ni Siapa yang terbabit So ini adalah basic dia yaitu first pemegang polisi pemegang polisi ni siapa pemegang polisi ni yang belilah maksudnya kalau kita beli uh, insurans kitalah pemegang polisi tu so bila kita beli uh, insurans kita akan bayar macam kita bayar bil kita bayar bil ke bayar bulanan uh, duit kereta ke so untuk bayaran tu kita panggil sebagai bayaran premium so bayaran premium ni adalah berapa yang kita bayar setiap bulan tu untuk uh, bila kita beli insurans tu And then kita akan bayar kepada siapa? Kepada syarikat insurans. So syarikat insurans ni akan bayar kepada kita kalau berlaku kerugian. So dia akan bagi pampasan bagi kerugian berlaku. Bila dia bayar kat kita tu, nama spesifik dia kita panggil sebagai bayaran pampasan lah. So apa yang kita claim untuk um, bayar dekat kita tu, kita panggil sebagai pampasan. So ingat eh, dia konsep dia senang, semuanya you kena ingat sikit lah nama-nama dia iaitu premium, pampasan, pemegang polisi. Alright? And then next, Next adalah prinsip, uh, prinsip indemnity. Prinsip indemnity ni apa? Ini pun ada dalam buku. Cumanya you guys nak hafal, you guys kena tengok buku lah nak hafal benda tu. So saya terangkan sahaja apa benda prinsip indemnity ni. Prinsip indemnity ni adalah uh, bila berlaku kerugian kat kita. Haa. Uh, Pihak insurance akan bayar kat kita berapa kerugian yang kita alami. Maksudnya uh, tertakluk kepada polisi yang kita beli tadi lah. So diorang akan bayar tapi takkan melebihi nilai kerugian yang kita alami. Maksudnya diorang, kita beli insurance ni bukan untuk keuntungan. Dia untuk cover kerugian kita sahaja. Itu maksud dia eh. Betul, kitalah pemegang polisi. Betul, okay. And then... Insurance utama ini yang kita akan belajar iaitu ada dua insurans utama which is insurans hayat dengan insurans am. Jadi untuk insurans am ni ada banyak sebab insurans ni boleh cover macam-macam benda. So antaranya yang kita akan belajar lima benda dalam series which is insurans motor, insurans kebakaran, uh, insurans perubatan dan kesihatan, insurans kemalangan diri dengan insurans perjalanan. Saya akan terangkan sikit-sikit pasal insurans-insurans ni. So first untuk insurans hayat Insurance hayat ni kan dia hanya cover dua benda saja, tiga lah actually. So first dia um, cover kalau berlaku kematian. So let's say lah kita beli insurans hayat. Jadi kalau kalau kita meninggal, eh uh, ya, duit tu, duit yang kita beli yang tadi insurans tu akan diberikan kepada ahli keluarga kita lah. Okay. So, tengoklah berapa yang kita beli untuk insurans hayat tu. Dia orang akan bagi kepada uh, family kita ataupun sesiapa penama yang kita letakkan. And then kedua, kalau berlaku hilang upaya. So, hilang upaya ni uh, ataupun dia punya nama lain dia keilatan. So, hilang upaya ni macam mana? Contoh kalau, contoh eh ni, inilah yang Kita just... Uh, Just kalau, kalau something jadi kita accident So bila accident, uh, tak meninggal tapi memang uh, kecacatan kekal Maksudnya kita hilang upaya untuk bekerja Hilang tangan ke, pas ataupun kita tak nampak terus ke, buta ke So ini yang kita akan cover iaitu uh, Insurance akan bagi dekat kita duit tu And then akan bantulah keluarga kita untuk jagalah So ikut kitalah Tapi yang penting kita akan dapat lah kalau jadi macam tu And then, yang ketiga, kalau berlaku penyakit kritikal. Ini tambahan eh selalunya. So, penyakit kritikal. So, yang ni kamu kena tengok uh, kepada uh, polisi tu apa yang dia katakan pasal penyakit kritikal ni lah. Kena baca and kena fahamkan dan ini akan termasuk dalam insurans hayat. So, ini adalah yang pertama, insurans hayat. And then yang kedua insurance arm. So insurance arm ni adalah uh, yang lain-lain lah selain daripada yang hayat ni. Which is yang pertama insurance motor. Insurance motor ni saya akan terang in detail sikit sebab dia ada banyak uh, polisi. And nanti kita nak kira pun ada banyak. So saya terang dulu insurance motor. Jadi untuk insurance motor kita ada pilihan empat pilihan masa nak beli tu. So kita ada pertama polisi kita beli polisi akta. Yang kedua ada polisi pihak ketiga. Yang ketiga ada polisi pihak ketiga kebakaran dan kecurian. And then yang keempat ada komprehensif. So komprehensif ni macam cover semua benda lah kebanyakannya. Bukan kebanyakannya lah. Komprehensif ni memang yang paling tinggi lah kita boleh beli. So kita tengok apa yang di cover ni. So yang pertama, liability kepada pihak ketiga akibat kecederaan dan kematian. Okay, kalau kalau kita beli yang akta je, yang basic yang ni, akta. Dia akan cover kalau uh, orang yang dilanggar, itu maksudnya pihak ketiga eh. Kalau liability ni maksudnya kerugian lah kepada pihak ketiga. Apa akibat kecederaan dan kematian. Contoh kalau dilanggar, orang yang dilanggar tu meninggal. So kita boleh claim insurance untuk bagi dekat keluarga mangsa lah. Ataupun kalau berlaku kecederaan, bila langgar and then orang tu cedera, kena pergi dekat hospital. So bila dia kena bayar bil tu, uh, kita boleh claim dekat insurance untuk bayarkan lah. Dekat insurance bagi anda akta Alright So ini yang pertama Dia cover Hanyalah liability bagi pihak uh, ketiga Akibat kecederaan Yang lain tak ada Dia ada cover satu benda je Ingat tau Akta yang paling rendah Dia cover kecederaan orang yang dilanggar sahaja And then Yang kedua Pihak ketiga okay, Selalunya orang akan beli yang pihak ketiga ni lah So pihak ketiga ni Dia akan cover Satu kecederaan Orang yang dilanggar okay, Dia dah cover uh, Orang yang uh, dilanggar tu cedera Ataupun satu lagi dia cover lagi iaitu harta benda yang dialami oleh pihak ketiga. So, bila kita langgar kereta, kereta orang. So, uh, mestilah kalau dia cedera, mestilah kereta dia pun akan kemek bahagian belakang tu. So, tu paling rendah lah. Risiko kita langgar and then dia kemek kat bahagian belakang. So, kalau kemek bahagian belakang tu, kita boleh cover dengan insurance kalau dia beli pihak ketiga. Kalau dia beli akta saja tak cover. Dia just cover kecederaan sahaja. Okay, so pihak ketiga ni dia akan cover sekali uh, dengan kerosakan kereta ataupun motor yang dialami oleh uh, pihak ketigalah. So ingat eh, pihak ketiga ni adalah pihak yang dilanggar lah. Alright, so yang dua ni lagi tak di cover. And then, plus lagi pihak ketiga kebakaran dan kecurian. So untuk pihak ketiga kebakaran dan kecurian, yang first dua tadi dia cover. Thank you for the love guys. And then dia tambah satu lagi iaitu kalau berlaku kebakaran dan kecurian. Okey, kebakaran dan kecurian ni untuk diri kita. Kebakaran dengan kecurian ni untuk kita. So kalau kamu perasan tadi, akta dengan pihak ketiga ni cover orang yang dilanggar. Untuk tambahan ni, kebakaran dan kecurian kalau berlaku kat kereta kita. Alright? So kat sini dia tulis kerugian terhadap kenderaan sendiri. Ini, akibat kebakaran yang tidak disengajakan atau kecurian so contoh kalau tiba-tiba ada kebakaran dan tiba-tiba terkena sekali yang kereta kita meletup Aa, jadi boleh claim lah untuk kebakaran dan kecurian kalau kita ambil yang um, polisi yang ketiga and then next adalah komprehensif komprehensif ni dia cover satu lagi tambahan so dia cover kecederaan orang yang dilanggar dia cover kereta orang yang dilanggar dia cover kebakaran dengan kecurian and then satu lagi dia cover kalau kereta kita rosak so yang ni um, of course lah bila kita langgar kereta orang mestilah kereta kita rosak sekali so kalau beli komprehensif insurans akan cover sekali kalau terjadi apa-apa dekat kereta kita masa berlaku kemalangan tu so kat sini uh, untuk kalau kita Ikut logik lah Kenapa Kebanyakannya akan beli pihak ketiga ni Sebab kita cover yang orang Tiga dengan empat ni lebih kepada Cover kepada diri sendiri And kita boleh cover sendirilah Contoh kalau kereta kita Mestilah kita boleh cover sendiri Kalau pergi betul kan Okay So ini uh, Untuk uh, Empat polisi Bagi insurance motor And then Insurance kebakaran Okay Yang lain-lain ni saya akan terang Sikit-sikit uh, je Sebab dia macam uh, Sikit je explanation dia untuk insurans kebakaran, eh, ini selalunya kita beli untuk bila kita ada uh, property lah. contoh macam rumah ataupun kita ada office. So kita beli untuk cover kalau apa-apa berlaku dekat uh, kebakaran dekat rumah ataupun kat office lah. Alright? And then untuk uh, insurans kebakaran ni pun kalau kita nak tambah kalau untuk banjir ke, apa ke, uh, boleh tambah ikut kepada polisi tu. Apa yang um, company tu jual, kita tengok. Boleh tambah apa? Boleh tambah apa? So as long as benda tu you rasa berguna, boleh tambah lah. Okay. And then next adalah insurans perubatan dan kesihatan. Okay, insurans perubatan dan kesihatan ni selalunya orang akan ambil lah bila dah kerja. So, insurans perubatan dan kesihatan ni uh, macam contoh kalau kita masuk ward, kena bayar ataupun pembedahan uh, yang mahal-mahal tu. So, orang akan cover lah untuk perubatan dan kesihatan. And then insur untuk insurans kemalangan diri, kalau kamu perasan yang insurans motor ni, dia hanya cover orang yang uh, kita langgar tu cedera, orang yang uh, kita langgar tu kalau kereta dia rosak, kebakaran kecurian dengan kereta. So, perasan tak? Dia tak ada langsung pasal um, kecederaan sendiri, kecederaan diri sendiri. Ha, tak ada kan untuk insurans motor? Ni sebab kalau berlaku kemalangan, kita akan cover bila ambil insurans kemalangan diri, baru boleh claim. Okay, so ini untuk insurans kemalangan diri and then last kali insurans perjalanan. Insurans perjalanan ni dia lain sikit sebab dia bukan kena bayar setiap bulan, dia bayar bila kita nak uh, travel je. So contoh kita nak pergi luar negara, pergi 14 hari, kita belilah insurans untuk 14 hari yang berada di luar negara tu. Okay, so dia ada uh, dia punya masa lah. Kecuali lah kalau you kerja dalam bidang yang memang kena pergi travel selalu. So, adalah insurance-insurance dia yang safe sikit kita boleh beli untuk tahunan. Okay, so ini adalah insurance. Saya terang secara keseluruhan sikit-sikit je. You guys nak faham dengan lebih detail boleh baca buku teks. And then next Okey, yang ni. Ini soalan dari buku teks Latih Kendiri 3.1A. So kita baca soalan dia and try jawab. Ni pernah keluar dalam trials eh. Soalan nombor satu ni tiga markah dia lagi. Okey, so jom kita tengok. Dia tanya berdasarkan situasi di bawah. Jawab jawab soalan berikut. Dia kata Encik Daud membeli satu polisi insurans untuk dirinya jika dia terlibat dengan kemalangan daripada insur Syarikat insurans bersatu berjumlah RM300,000 dengan bayaran bulanan RM100. Okey. So A, eh, siapakah syarikat insurans dan pemegang polisi? Ingat eh, ni dua soalan eh. So make sure bagi dua jawapan. Syarikat insurans, jawapan dia adalah, saya tak tulis, saya highlight je. Syarikat insurans bersatu. Ya ni. And then, pemegang polisi, Encik Daud. So you guys pun try jawab, betul tak? Sama tak dengan saya highlight ni? Eh? And then dia kata berapakah had perlindungan. Had perlindungan tu maksudnya berapa coverage yang dia beli untuk lindung diri dia lah. Iaitu kat sini kita nampak coverage dia adalah RM300,000 lah. Dia beli yang cover RM300,000. So kalau contoh kecederaan dia melebihi RM300,000 dia orang takkan cover dah lah. So limit dia RM300,000. And then berapakah nilai premium bulanan? Ingat tadi kita dah belajar premium bulanan maksudnya bayaran bulanan lah. Berapa yang dia kena bayar? Which is kat sini RM100 lah. Okay. And then next. Nyatakan risiko yang diinsuranskan. So risiko apa? Kenapa dia beli benda ni? Risiko apa yang dia nak cover? Uh, jadi kalau baca kat sini dia tulis kemalangan lah. Jadi saya tulis akan tulis kemalangan diri dia lah. Kemalangan diri. Alright. So ini adalah soalan nombor satu. And then nombor dua. Kita baca lagi. Dia kata dia bagi situasi. So kita baca situasi Dia pada suatu hari, kereta Melissa, okay, saya tulis situasi eh, benda-benda ni senang sikit kalau kita nampak, boleh bayangkan. So, sila bayangkan situasi ni. Melissa telah, betul kemalangan. <laughs> so, Melissa telah melanggar sebuah kereta lain dalam satu kemalangan. Okay, so Melissa ni dia langgar. Dush, langgar. Satu kereta ni. So, saya, dia bagi nama tak? Okay, so dia tak bagi nama. Saya buat kereta B eh. Okey, so dia langgar. And then didapati bersalah. Akibat kemalangan itu, kedua-dua kereta mengalami kerosakan teruk. Okey, so saya tulis dulu. Uh, rosak kereta Melissa dengan B. B ni pihak ketiga lah dan pemandu uh, mereka yang dilanggar Melissa mengalami kecederaan patah kaki. Okey, so tambahan dia ni pula B ni. Patah kaki. And then Melissa ingin membuat tuntutan kerosakan bagi kedua-dua buah kereta, maksudnya dia nak uh, claim untuk kedua-dua kereta. Um uh, serta kos rawatan kecederaan pemandu tersebut. So dia nak cover dengan kecederaan patah kaki. Okey, saya dah highlight eh ha. apa yang dia nak cover, dia nak minta untuk kereta kedua-dua dengan patah kaki. Alright. And then tengok soalan. Berdasarkan di atas, nyatakan tuntutan yang boleh dibuat oleh Melissa kepada syarikat insuransnya jika dia menginsuranskan keretanya bawah polisi pihak ketiga maksudnya dia ambil yang pihak ketiga sahaja jadi kalau kita tengok balik pihak ketiga tadi yang ni dia hanya cover dua benda je iaitu uh, kecederaan yang dialami oleh pihak ketiga ataupun uh, dengan uh, kerugian kalau kereta ataupun uh, motor yang dilanggar lah dia akan cover ban, uh, benda tu so kat sini kalau tengok yang di cover hanyalah So, Melissa ni orang yang melanggar. Dia takkan di cover kereta dia. Jadi, akan cover kereta uh, pihak ketiga yang melanggar, Iaitu yang B ni. And then, uh, kecederaan iaitu patah kaki lah. Dia akan cover dua benda ni. Hmm. Betul. Dia tak cover diri dia. Cover third party. Yes, betul. Tak termasuk diri dia. So, dia takkan cover kereta Melissa ni. Okay? Okay, good. Good job. You guys boleh jawab maksudnya faham. And then, next. Saya masuk untuk insurans hayat. Macam mana nak kira insurans hayat? Okey, insurans hayat ni um, kita first of course lah nilai kita kena faham lah formula ni. Kau tak macam nak guna. So untuk guna benda ni first kita fahamkan dulu nilai muka polisi. Nilai muka polisi adalah berapa perlindungan yang kita beli, coverage yang kita nak beli yang kita nak buat perlindungan. Contoh. Kalau saya cakap saya nak beli insurans yang aa, bagi perlindungan RM100,000. So, ini kita panggil sebagai ni kalau saya cakap perlindungan lah saya, saya nak beli banyak ni. So, ini kita cakap sebagai nilai muka lah. Nilai muka polisi. Okay. So, dengan kata lain tulis je kat situ perlindungan yang kita nak belilah perlindungan. Nilai perlindungan. and then per RMx RMx ni dia akan sebut dalam soalan contoh dia kata untuk setiap RM1000 untuk setiap RM2000 so selalunya RM1000 lah saya tulis kat sini selalunya RM1000 Maksudnya contoh kalau RM100,000 setiap kali RM1,000 kena bayar banyak ni. Setiap kali RM1,000 sampai banyak ni. Setiap kali RM1,000 bayar banyak ni. So maksudnya setiap kali RM1,000 tu berapa kali gandaan lah. Sebab tu dia bagi RM100,000 bahagi dengan RM1,000. Kalau saya cakap setiap RM1,000 kali lah. So setiap RM1,000. RM1,000 kali pula RM1,000. So nanti kita akan dapat berapa kali lah. And then darab dengan berapa dia nak kena bayar. So kadar premium per RMX ni akan diberi. Sama ada dia bagi... Uh, akan diberi ataupun dia akan bagi dalam table jadual ataupun dalam pernyataan lah. Selalunya diberilah kecuali lah kalau dia nak suruh kamu buat algebra so dia suruh cari kadar premium itu lain cerita lah tapi selalunya dia akan bagilah jadual ataupun dalam pernyataan so nanti saya akan tunjuk macam mana kita nak guna so contohlah dia bagi kadar premium dia RM1.50 so dah harap je lah RM1.50 Okey. So senang je untuk guna formula bagi insurans saya ni. Okey, ni saya ambil contoh dua dalam textbook eh. Memang dalam buku teks. Uh, kita tengok jadual kadar premium tahunan bagi setiap 1000 nampak tak? Ni dia tulis bagi setiap seribu So bila you nampak je bagi setiap seribu Maksudnya bawah ni seribu So usually memang dia letak uh, setiap seribu Okay Kalau dia nak bagi tricky dia bagi setiap lain lah Setiap seribu nilai muka insurans sementara boleh baharu tahunan yang ditawarkan oleh syarikat insurans XYZ adalah seperti berikut. So dia bagi kat sini ada umur, ada dia tengok laki ke perempuan, lepas tu dia tengok perokok ke ataupun tidak merokok. And then kita tengok dia tanya, mengapa kadar premium semakin tinggi apabila umur semakin meningkat? Okey, untuk yang ni kamu tengok, saya bila saya saya tengok soalan dulu. <laughs> Lepas tu dia cakap premium makin tinggi. Barulah saya tengok. Oh, oh betul kan? Bila makin tinggi makin mahal. Makin tinggi makin mahal. Betul kan? Makin uh, meningkat usia makin mahal. Jadi you boleh bagi je. Betul. Betul. Seribu tu RMS. Betul. Good. Good job. So dekat sini. Uh, bila kita tengok dia makin meningkat. Kita boleh bagi apa-apa apa sahaja alasan yang munasabah Sebab soalan akan tulis uh, Maybe satu atau dua jawapan And then dia akan tambah bawah tu Dekat skema tu selalunya macam tu lah Dia akan tulis uh, Terima sahaja apa-apa uh, yang munasabah lah Jawapan yang munasabah jadi kat sini, uh, kalau ikut logiknya, ni kalau ikut logik yang biasa lah. Apabila umur semakin meningkat, jangka hayat tu uh, semakin pendek lah. Okay? So, kalau saya, saya jawab macam itulah. Penambahan umur... Uh, uh, mana Tania Peningkatan umur uh, menyebabkan jangka hayat semakin pendek. Tulis je apa-apa yang you rasa logik. Okay? And then, yang kedua. A2. Bagi seorang perokok, kenapa premium semakin tinggi apabila orang tu adalah seorang perokok? Kalau risiko tinggi, premium tinggi ke, teacher? Uh, yes. Yang tu logiknya. Hmm. Tapi, selalunya yang... Uh, table ni jadual ni dia orang akan bagilah. So jangan risau, dia bagi. Uh, just kita sekarang kena bagi alasan kenapa? Kenapa jangan uh, premium tu makin tinggi uh, bila dia a uh, kalau risiko tinggi premium tinggi. Ah, uh, yang tu pun betul juga. Kalau risiko tinggi premium tinggi sebab ni contoh eh kalau kerja m -m -m, uh, kerja dekat dalam office, kerja construction. So kalau kerja construction lagi tinggi risiko nak terjadi sesuatu, lagi mahal lah harga premium dia. Selalunya macam tu. Okay, so kat sini, Okey, saya sambung balik, A2, bagi seorang perokok, so kalau bagi seorang perokok, bagi saya lah, kalau saya, saya akan jawab, uh, dia terdedah kepada penyakit tu lebih tinggi sebab dia merokok. Okey. so itu adalah jawapan, saya akan terima je apa-apa jawapan yang uh, you rasa, okay jawab je, asalkan logik lah, alright. And then next. Berdasarkan jadual tersebut, hitung premium tahunan bagi setiap situasi berikut. Okey, jom kita tengok. Dia kata Encik Guan. Okey, first saya nampak dia Encik. Encik ni of course lelaki. So, kita akan tengok ni je. Table ni je. And then, dia kata lagi, ingin membeli polisi insurans tersebut bernilai RM100,000. RM100,000 ni nilai muka lah dia, dia beli berapa perlindungan dia. So ini saya tahu nanti mesti ni ke atas. Macam tu. And then setiap berapa saya dah dapat? Seribu. And then dia cakap lagi dia berumur 39 tahun. So 39 tahun antara yang ni dengan yang ni lah. Lelaki. And then seorang yang sehat dan tidak merokok. So bukan perokok. 2.49 lah. So darab dengan 2.49 rate dia. Okay. So dapat jawapan Sekejap saya ambil kalkulator saya Mana tu Okay So kat sini You guys boleh try juga So tekan je kalkulator 100 1, 2, 3 Over 1,000 And then darab 2.49 So akan dapat kat sini RM249 Okay So settle yang one And then B2 So B2 Kejap eh Saya terlupa nak tutup So Okay So untuk B2 Dia kata Puan Shafuva Okay so first saya nampak ni Puan Shafuva oh, Of course lah dia perempuan So saya akan fokus dekat sini And then dia kata berumur 36 tahun So antara sini atau sini eh, uh, seorang so, yang sihat dan tidak merokok So maksudnya dia yang ni lah Singgit mempunyai ni Okay Lepas tu dia kata uh, Membeli polisi insurance tersebut Bernilai RM250,000 So ni nilai muka lah nilai muka so saya akan buat untuk yang pertama ni RM250,000 sebab maklumat dah cukup saya buat dulu per seribu darab dengan RM1.50 Okay, and then dia ada terang pula tambahan dia buat iaitu dia kata dan menambah polisi penyakit kritikal maksudnya dia tambah polisi penyakit kritikal Eh syarikat insurance XYZ ni menawarkan polisi penyakit kritikal dengan memberikan perlindungan. Ingat tak saya cakap tadi? Uh, nilai muka tu sama dengan perlindungan? Ha, so ni dibuat terselit sikit. Kita kena faham. Perlindungan sebanyak 30% nilai muka asas. Nilai muka asas adalah yang tadi yang dia beli ni. Ni nilai muka asas RM250,000. Uh, dan kadar premium bagi setiap seribu ni pun kadar per berapa per seribu ialah RM1.77. So ni adalah kadar lah rate. Ni kadar ni per berapa per seribu. And then kita tak ada nilai muka je dari formula tadi. So untuk nilai muka kita kena kira lah dia dah cakap 30% dari nilai muka. So kita kira untuk penyakit kritikal. Saya buat PK eh, penyakit kritikal adalah 30%. 30% kenapa saya buat 30% okey darab dengan dia punya nilai muka asas nilai muka asas yang tadi dia beli ni 250000 so ni nilai muka eh nilai muka bagi uh, penyakit kritikal so saya tekan kalkulator 30% per 100, darab dengan 250 so dapat 75 jadi untuk penyakit kritikal ni kita akan kira balik guna formula yang sama iaitu 75,000 per 1,000 sebab setiap 1,000 yang ni and then darab dengan rate dia RM1.77 Okay So ini untuk uh, Okay saya darab dulu 250,000 over 1,000 darab dengan RM1.50 So yang atas ni dapat RM375 So ini untuk insurans hayat dia And then dia tambah dengan nilai muka ah, Nilai muka pula penyakit kritikal RM75,000 Per seribu Darab dengan 1.77 So dapat jadi untuk tahu berapa dia nak kena bayar untuk beli insurance ni. Sebab dia tambah buat penambahan. Tambah je lah kedua-dua. Tambah 375 tambah dengan 132.75. So dapat RM507.75. Hmm. So ini adalah jawapan dia. Okay. So saya harap you guys kalau nak try balik boleh try balik. Uh, and then uh, dah faham kira insya Allah okey lah. Alright. So ini adalah untuk insurance hayat And then yes Okay so saya harap you guys faham Saya nak cover sampai sini dulu uh, Next week saya akan cover pasal uh, insurance motor Okay So now kita dah cover insurance hayat Ni ni Alright So, next week saya akan cover insurance motor. Insurance motor ni termasuk motor, uh, kereta, uh, lori ke. Okay. So, itu adalah untuk insurance motor. Nanti saya cover. Okay. Good job. Oh, Alhamdulillah faham. Seronok saya baca. <laughs> okay. So, sampai sini sahaja. Uh, ada apa-apa soalan ke? Okay. Saya tunggu kejap. Sebab saya perasan dia macam masuk lambat sikit kan. Sound tu. Mm, okay. Okay. So, kalau tak ada apa-apa soalan, saya nak uh, endkan uh, kelas kita uh, next week, insurance motor. Kalau siapa-siapa yang tahu kawan-kawan yang tak faham bab ni, ajak dia orang join sekali. Boleh belajar sama-sama. Alright? -sama. Okay. So, sampai situ sahaja. Uh, okay. Bye. Assalamualaikum, guys. Bye-bye.